Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah hujjaj baitillahil haram, wahai hamba-hamba Allah, para jemaah haji, tetamu Allah sekalian. Alhamdulillah pada hari ini 9 Zulhijjah 1444 bersamaan dengan 27 Jun 2023 kita berwukuf di Arafah pada tahun ini. Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla kerana telah dipilih oleh Allah menjadi tetamunya. Yang sudah pasti kita yakin dan percaya bahawa kedatangan kita ke bumi Arafah disambut sebagai tetamu yang dimuliakan dengan persiapan yang telah disediakan oleh Allah Azza wa Jalla, iaitu para tetamu akan dianugerahkan dengan keampunan, dianugerahkan dengan penghampusan dosa, dianugerahkan dengan segala rahmat dan limpah karunia Allah Azza wa Jalla. Hari Arafah adalah merupakan hari yang dinantikan. Ada di kalangan kita yang menanti sudah 70 tahun, 80 tahun umur baru dipilih oleh Allah. Ada yang 50, ada 40, ada yang lebih muda. Maka penantian yang lama tidak bermakna sekiranya kita tidak mendapat apa yang kita cita-citakan. Tunggu lama tidak berhasil. Sebab apa tidak berhasil? Sebab kita tidak melakukan perkara yang menghasilkan apa yang kita nak. Maka tujuan kita datang ke Mekah Al-Mukarramah, yang pertama menyahut seruan Allah Azza wa Jalla. Allah Ta'ala berfirman dalam Quran, wa azzim fin nasi bil hajj ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq liyashhadu manafi'a lahum. Panggil manusia datang mengerjakan haji. Apabila baginda Ibrahim alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam manggil, maka kita yang berada di alam zuriat telah menjawab labbaik labbaik, kami datang ya Allah. Berapa ribu tahun dah sudah jawab. Hari ini terlaksana, alhamdulillah. Maka peluang yang ada ini jangan disia-siakan. Taraf, title tetamu Allah Ta'ala ini mesti digunakan untuk mendapat yang terbaik pada hari ini. Maka Allah kata bila dipanggil ya'tu karijala, mari berjalan kaki, main naik unta. Tujuan apa? Maqasidul hajj liyashhadu manafi'a lahum, supaya mereka menyaksikan manfaat. Kita akan dapat ada manfaat dua, satu manfaat dunia, satu lagi manfaat akhirat. Manfaat dunia kita boleh tengok, mencari pengalaman, kata orang. Para jemaah yang duduk di kemah kita ini, kemah maktab dipanggil, ataupun tahun ini telah ditukar nama kemah masyarik. Berbeza dengan kemah-kemah lain, tetapi ini pengalaman yang kita tidak boleh beli, sebab kita melalui satu proses. Allah nak didik kita, Allah nak runtuhkan keegoan kita selama ni. Rumah kita duduk berdua dengan isteri, yang antara isteri duduk sebilik seorang. Makanan kita boleh pilih hidang. Daripada semalam sampai hari ini, makanan tidak boleh dipilih. Apa yang diholor, itulah yang kita makan. Apa yang ada, itulah yang kita kecapi. Tetapi kita bersyukur kepada Allah SWT apabila kita masih lagi ada rezeki yang kita boleh makan. Berapa banyak yang kita tengok dalam negara-negara yang miskin, negara Islam ke negara bukan Islam,
Manusia besar kepala lutut daripada kepala sendiri, dengan sebab tidak ada makanan. Kita datang ke sini. Tadi dalam hadis yang saya baca tadi, ja'uni ghubran syu'san ghubran. Mereka datang ke Arafah ini syu'san ghubran, dalam keadaan berdebu daba, kusut masai. Kita tak boleh nak sikat rambut, takut gugur rambut. Kita berdebu sebab duduk di atas dalam kemah yang duduk berdebu. Tetapi semata-mata untuk menyatakan kehinaan kita, menyatakan kepatuhan kita, menyatakan ketundukan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Apabila kita datang sebagai tetamu, di mana tempat di arah duduk, di situlah kita duduk. Maka tetamu Allah sekalian, Allah perintahkan kita tawaf. Alhamdulillah, kita tawaf. Sa'i, kita berjalan walaupun sakit kaki. Hari ini kita datang ke Arafah untuk berada di bumi ini pada saat ini. Inilah saat keemasan. Dia panggil al-waqtu zahabi. Saat yang begitu bernilai. Sebab apa? Bermula daripada zuhur hari ini sehinggalah kepada subuh esok, itu dipanggil waktu berwukuf di Arafah. Kemuncak dia wukuf ini daripada zuhur sampai maghrib. Karena itu yang ditunggu oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Hajjatul Wada', di hadapan baginda 140,000 jemaah. Semuanya ingin mendengar apa yang disabdakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya melihat apa yang Nabi buat. Maka Nabi kita berdiri. Ada kata duduk di atas kenderaan, di atas unta, dia berdiri supaya perbuatan Nabi dilihat oleh para sahabat. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, khuzu anni manasikakum, ambillah amalan haji kamu daripada apa yang aku buat. Jadi alhamdulillah sebahagian besar hari ini kita telah lakukan. Daripada kita berniat keluar daripada rumah ke Mina tarwiyah, sekarang ini kita berada di Arafah dan insya-Allah ke Muzdalifah. Kita akan ke Mina semula, seterusnya melontar Jamratul Aqabah. Kita yang laki-laki ni semuanya akan bercukur insya-Allah. Maka sudah banyak amalan-amalan yang Nabi kita kata, litakhuzu anni manasikakum, ambil amal haji kamu daripada aku, insya-Allah kita lakukan. Mana yang kita mampu kita buat, yang kita tak mampu kita istighfar. Bukan tak buat kerana tak suka, tapi tak buat kerana tidak ada kemampuan. Jadi para jemaah sekalian, ketika berada di saat yang begitu besar, di hadapan baginda 100,000 lebih para jemaah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ayyuhan nas isma'u minni, wahai hamba-hamba Allah, dengar apa yang aku nak katakan. La'alli la alqakum ba'da 'ami hadha, mungkin kita tidak bertemu lagi pada saat ini. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu menghitung, mengambil note kata-kata Nabi, bukan saja-saja tak mau jumpa lagi lepas pada ini. Ini pertanda bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan wafat. La'alli la alqakum, mungkin kita tak jumpa lagi. Jadi kita mengambil beberapa isu yang telah dibangkitkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam khutbatul wada', yang saya tak baca, tuan-tuan boleh tengok dalam buku yang kita usahakan ini. Nas tag ada 12 perkara yang baginda sebut, yang saya akan sebut dalam beberapa perkara saja. Maka Nabi kata, la'alli la alqakum. Yang pertama Nabi kata, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha. Sesungguhnya darah kamu, a'rad kamu, amwalakum harta benda kamu, wa a'radakum kehormatan diri kamu, haram untuk dicabar dan disentuh. Kahurmati yaumikum hadza, seperti haramnya hari ini dalam negeri Mekah ini dan ketika kita sedang mengerjakan berihram ini. Maka Nabi sebut 3 perkara. Yang pertama, darah. Tak boleh kita tumpahkan darah orang tanpa hak. Kita bunuh orang, kita pukul orang, tidak dibenarkan. Yang kedua, amwalakum, harta orang jangan diambil. Sekarang ni kita tidak tahu harta orang. Banyak isu-isu
rampasan harta orang secara baik atau tak baik, maka kita mengatakan, tengoklah, saya berjalan di kampung-kampung, di antara isu yang banyak terjadi iaitulah mengambil sempadan tanah orang. Haji dan hajah kena ingat, kalau saya ambil 1 meter je ustaz, saya ambil setengah kaki je, tukar dia punya sempadan. Nabi sebut dalam hadis, siapa yang ambil tanah orang walaupun sejengkal, Allah Ta'ala akan gulung 7 lapis bumi dicampur atas kepala. Jadi para haji sekalian, inilah di antara perkara yang disebut oleh baginda Nabi SAW. Jangan mudah-mudah ambil harta orang. Yang kita takut hari ini, wa'aradakun, iaitulah kehormatan diri manusia. Kita mengumpat orang, kita keji orang, kita mengata orang. Hari ini sudah menjadi satu benda yang normalisasi. Bukan lagi satu perkara yang menakutkan kita. Kerana itulah saya selalu tanya kepada kita sendiri, kita kata para jemaah sekalian, kita hari ini, orang yang kita sayang, kita beri pahala kita, atau kita beri pahala kepada orang yang kita tak sayang? Pahala yang kita ada sikit ni, kita banyak beri pada orang yang kita sayang ke beri kepada orang yang tak sayang? Jawabnya, beri pada orang yang tak sayang. Orang yang kita benci, kita mengumpat dia, bermakna kita dah beri pahala kepada dia. Mak ayah kita tak istighfar mana kepada dia. Dia mikir ke orang lain, tak mikir kepada kita. Lebih-lebih lagi zaman media sosial, zaman adanya mazhab-mazhab yang baru ni, orang panggil mazhab wasapi lah, TikTok lah, apa benda. Kita duk share benda-benda yang tidak baik. Tuan-tuan haji dan hajah, kita bertanggungjawab pada Allah Azza wa Jalla apabila kita share benda yang tidak baik. Fitnah pada orang, duk sebarkan benda-benda maklumat tak betul. Oh, saya nak buat baik ustaz, sebar hadis Rasulullah. Nabi memberi amaran, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Siapa dia bohong atas nama aku, ambillah tempat dia dalam neraka. Itu yang pertama. Yang kedua, Nabi kita salah sebut supaya Nabi mengatakan istausu bin nisa'i khairan. Aku beringatkan kepada kamu, jaga isteri kamu, jaga hak wanita dengan baik. Akhaztumuhunna bi amanatillah, kamu ambil isteri kamu, anak orang, amanah daripada Allah Azza wa Jalla. Anak disayangi oleh ayah dia, mak dia. Tiba-tiba seorang suami mari minta, calon bakal suami minta, mereka beri, melepaskan anak kesayangan kepada seorang suami. Tiba-tiba suami buat main-main pula, garang, backing tak terkalu. Maka dalam Islam tidak ada. Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan supaya suami berilah kepada isteri nafkah zahir dan batin bil ma'ruf, mengikut suasana yang ada, setakat kemampuan yang kita ada. Dan pihak wanita juga tak boleh sewenang-wenangnya masukkan dalam rumah. Ketika suami tak ada, kita masuk orang-orang lelaki yang bukan mahram, ataupun berjalan sana sini bebas. Setakat kita dibenarkan untuk kerja pejabat, tapi dia pergi keluar makan sana sini dengan laki-laki yang bukan mahram. Ini juga perbuatan jenayah isteri terhadap suami. Maka menjadi kewajipan kepada haji menjaga isteri. Tengok aurat dia, tengok dia punya penampilan, tengok dia punya pergerakan. Kita bukan soal cemburu, tapi soalnya kita bertanggungjawab di hadapan Allah. Nabi mengatakan, akhaztumuhum nabi amanatillah, kamu telah ambil isteri kamu sebagai amanah daripada Allah Azza wa Jalla. Isu yang ketiga yang dibangkitkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitulah isu riba. Nabi mengatakan, inna awwala riba, riba yang pertama sekali aku hapuskan, riba yang digunakan oleh pak saudara dia Abbas bin Abdul Muttalib. Jadi para jemaah sekalian, kita dengan riba sangat dekat. Sekarang ni di bank ada 2 kaunter, Islami tak Islami. Takaful ada takaful, ada komisioner. KWSP pun sudah ada 2. Tapi kita masih lagi berdegil, tak mau tukar. Kenapa? Saya sudah baca dalam Quran, banyak dosa-dosa besar yang disebut, tapi dosa riba lebih dahsyat daripada dosa lain. Sebab Allah Ta'ala firman dalam Al-Quran, kalau kamu tak berhenti, fa'zanu biharbin minallahi wa rasulihi, kamu telah mengisytihar perang dengan Allah dengan Rasul. Orang yang makan riba, orang ini dikira berperang dengan Allah dengan Rasul. Dosa-dosa lain, dosa.
Sebab itulah di negara kita, kalau dalam bab rasuah kita ada pencegah rasuah. Tapi dalam bab riba tak ada pencegah. Kita lihat ustaz-ustaz ada cakap di masjid, orang tak hirau di mana pun. Maka kita sendirilah sebagai dhamir yang menghayati khutbatul wada' supaya kita hapuskan perbuatan riba yang tidak baik yang ada dalam kehidupan kita hari ini. Di antara isu yang disebut oleh Nabi, isu amalan jahiliyah. Apa saja perkara yang menyalahi syariat, maka Nabi mengatakan semua urusan jahiliyah tahta qadamai, aku pijak di bawah tapak kaki aku ini. Apa saja jahiliyah? Benda mungkar, benda maksiat itu dikira jahiliyah. Jadi selepas kita mengerjakan haji, para dhuyufur rahman, haji dan hajah sekalian, marilah kita tukar gaya hidup kita daripada dulunya lara mengikut amalan jahiliyah kepada mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjadi haji dan hajah yang betul-betul patuh kepada syariat Allah Azza wa Jalla. Maka Nabi berpesan di akhir khutbah, aku tinggal kepada kamu Quran dengan sunnah, kamu tidak akan sesat selama mana kamu berpegang dengan kedua-duanya. Maka setelah beberapa perkara Nabi sebut, akhir sekali Nabi juga sebut tentang wasiat. Ala la wasiyata liwarisin, tak boleh wasiat kepada waris. Anak kita ni boleh pesaka, kita wasiat pula dia, ambil tanah sana sini, kita kata itu tak boleh wasiat pada waris. Isu wasiat hari ni isu yang agak kritikal. Sebab bila orang tu nak mati, dia bagi orang ni, tapi tak bagi sungguh, bagi nama, buat lagi nama. Maka itu pemberian yang tidak resmi, yang tidak sahih mengikut syarak. Maka kita akan bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla. Kemudian di akhir khutbah baginda bertanya para sahabat, adakah aku telah sampaikan kepada kamu? Sahabat menyatakan, bala ya Rasulullah. Maka Nabi mengangkat tangan ke langit, Allahumma fashhad, ya Allah saksilah aku telah menyampaikan. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, dalam khutbatul wada' Nabi kita berpesan pada beberapa isu yang utama yang dapat saya simpulkan di sini, supaya kita hapuskan perkara yang tidak baik dalam perbuatan kita seharian ini. Mudah-mudahan haji kita mabrur, mudah-mudahan dosa kita diampunkan pada hari ini, mudah-mudahan kita keluar daripada Arafah dengan dosa yang diampunkan. Kita terdengar seolah-olah dalam dhamir kita Allah berfirman, afidhu maghfuran lakum, keluarlah kamu daripada Arafah dengan dosa yang diampunkan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bi sunnati ila yaumiddin. Amma ba'd. Hujaji Baitillahil Haram, para tetamu Allah sekalian, alhamdulillah pada saat ini kita berkhutbah meringkaskan beberapa nasihat yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saat yang tuan-tuan berada sekarang, kita sudah masuk waktu wukuf. Pada waktu ini sudah berlakunya limpahan rahmat Allah Azza wa Jalla. Ya Allah, ya Tuhan kami, sekiranya kedatangan kami ke Arafah ini tidak mendapat kesempurnaan dalam ibadat, tidak dapat melakukan perkara yang sepatutnya kami lakukan, maka bilalah ya Allah kami akan diberi peluang untuk kali yang seterusnya. Para jemaah sekalian, maka kita kena sedar dan ingat, setiap kali kita ingat pada dosa-dosa kita, kita akan menangis. Kita akan berdoa, ya Allah, aku telah melakukan kesalahan. Ya Allah, aku datang ke Arafah dengan dosa yang banyak, tetapi limpahan rahmat-Mu sangat luas. Jemputan kamu untuk kami datang ke sini telah kami sahut. Ya Allah, ya Tuhan kami, sekiranya kami tidak dapat keampunan pada saat ini, maka bila kami dapat? Itulah di antara tip-tip doa para jemaah sekalian yang boleh kita lakukan. Ambillah peluang yang besar ini untuk kita berada di bumi Arafah,
Lakukan yang terbaik. Anggaplah ini sebagai hajjatul wada, haji yang terakhir kita. Entah bila kita dapat datang lagi, tak tahu. Adakah kita masih berpeluang untuk datang lagi? Tidak tahu. Maka sedarlah diri bahawa kita sekarang berada di bawah limpahan rahmat Allah Azza wa Jalla, yang kita sedang menunggu. Kalau kita dengar, kita mati di sini, tetapi kita dengar dengan hati kita, kita dengar dengan dhamir kita dengar dengan perasaan kita. Kata di para ulama, berjalan kepada manusia dengan kaki, berjalan menuju kepada Allah dengan hati. Maka sentiasalah kita selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada saat ini kami memohon kepadamu ya Allah, supaya Engkau ampunkan dosa kami. Ya Allah, walaupun dosa kami sampai kepada langit, sampai kepada berbesar-besar, berpikul-pikul, bergunung-gunung, tapi rahmat-Mu lebih luas daripada itu ya Allah. Ya Allah, sekiranya Engkau tolak permohonan kami pada saat ini. Ya Allah, sekiranya kedatangan kami ini tidak dijadikan sebagai tetamu yang layak menerima anugerah, maka di mana kami akan datang? Bila lagi kami akan dapat keampunan-Mu ya Allah? Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, kami juga teringat berdua ibu bapa kami yang telah bersusah payah mengandung dan membesarkan kami. Ya Allah, mereka sekarang sudah berada dalam kubur. Allahumma ja'ala kuburahum rawdatan min riyadil jannah. Ya Allah, jadikan kubur mereka taman surga ya Rabb. Ya Allah, berilah kepada kami taufik hidayah, dapat melaksanakan haji pada hari ini dengan penuh sempurna, menggunakan masa yang ada ini sehingga maghrib dengan berfaedah. Kami akan bermunajat memohon keampunan-Mu ya Allah. Terimalah doa kami. Kami meminta ampun dengan kesalahan kami, ampunlah dosa kami. Kami bertaubat daripada kesalahan, maka terimalah taubat kami. Ya Allah, hiduplah kami selepas ini, jadikan haji kami haji mabrur, segala amalan kami amalan yang dikabul. Hiduplah kami selepas daripada ini sebagai seorang mukmin yang baik, sebagai seorang muslimah yang salihah. Ya Allah, ya Tuhan kami, saat yang begini gawat, kami merasa cemas sekiranya tidak diampunkan dosa. Ya Allah, berilah kepada dosa kami keampunan-Mu ya Rabb, keredaan yang layakkan kami ke syurga-Mu. Dua ibu bapa kami, anak-anak kami, orang-orang yang kami sayangi dan orang yang berpesan kepada kami ya Rabbal Alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimussalah.